Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabi wa barik wasallim. Hari ini 20 November adalah hari tarikh kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya nak berkongsi dengan anda tentang kumpulan yang menyertai perarakan sempena sambutan Maulidur Rasul di kawasan Bukit Sosial Bukit Beruntung ini bersama dengan Hidayah Center di bawah pertubuhan Ikram daerah Ikram Malaysia. Ikram Hulu Selangor. Ikram daerah Hulu Selangor. Jadi apa yang saya nak kongsikan sebab uniknya, jarang sekali kita melihat perarakan disertai oleh kumpulan yang berpakaian tradisional masyarakat asal mereka. Walaupun mereka sudah memeluk Islam, tetapi mereka tetap menggunakan sari dengan menutup aurat, bertudung. Jadi Islam sangat indah, sangat sempurna. Jadi bersama dengan saya Ustaz Kamaruzaman. Jadi Ustaz, kenapa terlibat dalam program hari ini Ustaz? Okay, hari ini sebenarnya memang tujuan utama kami daripada Hidayah Center di bawah Pertubuhan Ikram di Selangor memang nak tengahkan kepada masyarakat bahawa Islam ni pelbagai bangsa dan bersama-sama saya ialah mualaf yang belajar dengan kami. Yang kami ajar memang seminggu ada 4 kali, malah pernah selalu hadir ke masjid ini ya. Jadi saya nak bagi tahu bahawa walaupun kita ni bangsa mereka pakai pakaian, mereka boleh kekal dengan pakaian tradisi mereka asalkan yang penting Islam letakkan perlu menutup aurat. Jadi itu satu mesej yang saya nak bagi kepada semua, malah kepada rakan-rakan kita yang belum Islam. Anda boleh, kalau anda berminat kepada Islam, anda masih boleh mengekalkan kebudayaan anda selagi mana yang tidak bercanggah dengan Islam. Itulah mesej sebenarnya utama kami menyertai perayaan ini. Terima kasih banyak Ustaz Kamaruzaman daripada Hidayah Center. Jadi mesej Islam sangat jelas. Sempena dengan sambutan Maulidur Rasul pada tahun ini, MAPIM Daerah Hulu Selangor bersama dengan Masjid Sayyidina Ali menganjurkan program perarakan. Kalau ikut pada perkiraan saya, jarak tadi memang agak jauh daripada perumahan Kesumba ke? Ada yang Kesumba Widuri. Widuri, Kesumba, Kemboja, Telipot, Azura sampai ke Masjid Sayyidina Ali dan sekitar kawasan karya masjid ini. Jadi sangat-sangat berjaya program hari ini. Semoga dia memberi manfaat kepada semua. Sebenarnya dengan kelahiran Nabi, ulang tahun kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Kami daripada Hidayah Center